Ha, tekan sini sikit. Heri tak main Heri. Oh betul. Tengah hari lah. Azaz tak nampak. Dia duduk mana Azaz? Oh, bawah tu. Live lah. Video lah, video. Oh, video lah. Mantap mana, hantar sama markah lah. Ay, tak ada. YouTube lah, masa YouTube lah. Haa, masa YouTube lah. Masa YouTube.
di black. Laju noh. Oh. Laju. Pausi, pausi. Oh, pausi. Kak tahu noh, oh, belakang ni bodoh. Oh, belakang ni. Oh, yang kemarin kita mu. Oh. Oh, tang kedai. Oh.